kesehatan ekonomi pada tahun 1997. Pihak kementerian sedar dan yakin sekiranya projek ini dapat dipulihkan, bukan sahaja para pembeli yang mendapat peluang pulangan atas pelaburan mereka, malah seluruh warga kota juga akan dapat faedah daripadanya. Projek ini yang dilaksanakan secara usahasama di antara Dewan Bandaraya Kuala Lumpur dengan pemaju swasta iaitu Syarikat Pelajar Rakyat Sdn Bhd ialah untuk membangunkan tanah Dato' Bandar Kuala Lumpur melalui kaedah Build, Lease, Operate, Transfer dengan izin Blot. Punca utama yang menyebabkan projek ini terbengkalai ialah kedudukan kewangan pemaju asal iaitu PRSB yang terjejas teruk akibat kegawatan ekonomi pada tahun 1997. Tuan Yang Pertua, kesan kegawatan tersebut, pihak pemaju tidak dapat berupaya untuk menyiapkan projek tersebut melalui kaedah Blot sehingga kini. Kemajuan kerja yang hanyalah lebih kurang 30% daripada keseluruhan projek itu di peringkat substructure dengan izin sahaja. Dalam usaha memulihkan semula projek ini, beberapa siri rundingan telah dan sedang diadakan bagi mencari penyelesaian terhadap permasalahan yang timbul. Dari segi pelaksanaan, syarikat PRSB telah pun membelanjakan kira-kira 150 juta meliputi pembinaan substructure dengan izin. Setakat ini, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur telah memberikan peluang kepada PRSB untuk meneruskan semula projek tersebut dengan memberikan tempoh lanjutan masa, extension of time dengan izin, sebanyak 5 kali serta membenarkan pertukaran konsep pembangunan daripada build, lease, operate, transfer kepada outright sale dengan izin. Pertukaran konsep pembangunan ini telah dipersetujui oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur bagi membolehkan pihak PRSB mendapatkan sumber pembiayaan kewangan untuk meneruskan pelaksanaannya. Selain itu, usaha sedang dijalankan untuk melibatkan pemaju lain yang bersedia untuk membiayai dan menyambung pelaksanaan projek ini. Pada masa ini, proses rundingan masih berjalan bagi membolehkan satu revive joint venture dengan izin ditandatangani. Proses rundingan terhadap perjanjian baru ini dilakukan dengan penuh teliti bagi mengelakkan sebarang implikasi besar kepada pihak kerajaan. Rundingan dijalankan dengan mengambil kira kepentingan pelbagai pihak yang terlibat supaya menguntungkan semua pihak akhirnya. Tuan Yang Dipertua, persoalan ini telah berkali-kali dibangkitkan oleh Yang Berhormat di Dewan Yang Mulia ini dan telah pun dijawab. Masalah ini bukan satu perkara yang mudah untuk diselesaikan. Namun begitu, adalah diharapkan dengan langkah-langkah baru terbaru ini yang diambil oleh kedua-dua pihak Dewan Bandaraya Kuala Lumpur dan syarikat PRSB akan membuahkan hasil. Sekiranya proses rundingan berjalan lancar dan mencapai keputusan yang muktamad, pihak kementerian ini yakin bahawa projek tersebut dapat dipulihkan dan pembinaannya akan dapat disambung semula dalam masa yang terdekat. Tuan Yang Dipertua, bagi projek Nas Pavilion di Jalan Imbi, Kuala Lumpur, ia merupakan sebagai projek swasta yang telah dimulakan pembinaannya sejak tahun 1988. Projek ini terbengkalai kerana pemaju asal iaitu Peri Sentosa Sdn Bhd telah mengalami masalah kewangan. Pemaju kedua, syarikat Hohab Sdn Bhd yang mengambil alih projek ini pada tahun 2005 turut mengalami masalah yang sama. Tanah tapak projek telah dicagarkan kepada bank RHB. Rundingan antara Dewan Bandar Kuala Lumpur dengan pihak pemaju dan bank masih diteruskan dalam usaha memastikan projek tersebut dapat disambung semula. Untuk makluman ahli Yang Berhormat, pihak kerajaan tidak mempunyai mekanisme yang khusus untuk memastikan pemaju-pemaju yang menghadapi masalah menyiapkan projek-projek pembangunan komersial yang terbengkalai. Namun begitu, Dewan Bandar Kuala Lumpur hanya boleh berunding dan meminta pihak yang berkenan untuk meneruskan pelaksanaan mana-mana projek yang terbengkalai di Kuala Lumpur. Tuan Yang Dipertua, pihak kerajaan amat serius dalam menangani masalah projek terbengkalai di wilayah persekutuan. Di peringkat kementerian sendiri, telah ditubuhkan jawatankuasa pemandu menangani masalah projek terbengkalai di wilayah persekutuan yang dipengerusikan oleh Yang Berhormat Menteri Wilayah Persekutuan, dan jawatankuasa kerja menangani masalah projek terbengkalai di wilayah persekutuan dipengerusikan oleh Ketua Setiausaha Kementerian Wilayah Persekutuan. Jawatankuasa-jawatankuasa tersebut bertanggungjawab dalam mengenal pasti dan mencari kaedah penyelesaian terhadap isu-isu dan permasalahan projek terbengkalai di wilayah persekutuan. Selain itu, tindakan lain yang turut diambil oleh mengadakan perbincangan dengan agensi-agensi atau badan kewangan yang berkaitan
bagi membantu menyelesaikan masalah yang timbul berdasarkan case by case dengan izin, serta mengenal pasti perancangan pembangunan dari peringkat awal bagi disesuaikan dengan kegunaan tanah dan persekitaran. Bagi kes-kes tertentu, tindakan penamatan kontrak terhadap pemaju-pemaju projek kerajaan mengikut peruntukan undang-undang yang boleh diambil dan seterusnya melantik pemaju yang lebih kompeten untuk meneruskan pelaksanaan projek itu. Sekian, terima kasih.